Wish you happy Eid. Shabak hai Eid Mubarak. Fröhliche Eid-Feiertage. Abko Eid Mubarak. Felicia Eid. Selamat Hari Raya. Ab sabko dil se Eid Mubarak ho. Akhtar de Mubarak sha. Spreads nikom Eid. Feliz Eid. Tuksan wan Eid al-Fatah. Ibrahim Lar. Ab kel lughat al-alam nqul lukum Eidkom Mubarak. عساكم من عواده